Yang paling best kali apa? Yang paling best. Ha. Semua lah best lah. Semua. Marina, apa testimoni produk Forever? Bipolar. Bipolen. Okay, apa bagusnya Bipolen tu? Bipolar bagus dia, batuk-batuk satu hari makan tu terus baik. Batuk 2-3 hari. 2-3 hari batuk. Batuk yang macam mana? Demam seram sejuk, demam. Makan tu berapa biji? 2. Oh, 2 biji. 2 biji. Lepas tu kejap lagi makan lagi. Oh, satu hari dalam 4 biji. 6 biji lah. Oh, lepas tu terus baik. Alhamdulillah. Okay, lagi satu ubat apa? Yang spray tu apa nama? Aloe First Spray. Tak tahu time demam-demam kan, demam panas. Rasa panas, seram sejuk. Spray batuk, tekak perut ni, spray bengkak turun. Bengkak turun. Bengkak telinga bengkak sini bawah sini lah. Turun. Oh, cepat turun Cepat. Aloe First. Dia ada aloe vera kan? Aloe vera. Aloe vera lah ada spray. Yang paling best kali apa? Yang paling best. Semua lah best lah. Semua. Madu. Madu dia pun bagus, tak manis sangat. Makan pun dah boleh makan madu. Kalau tidak madu susah nak makan, tak boleh makan panas. Badan panas sangat. Tapi bila makan madu tu macam rasa okey, 2-3 kali dah togok. Dah togok bukan makan pakai sudu dah togok terus. Togok dah baik. Bagus sedap. Yang orange vitamin C. Vitamin C. Gula-gula tu Isap 4. Sedawa yang macam tak berhenti tu, hilang terus angin. Lepas makan vitamin C. Dah berapa botol dah? 2-3 botol Baru 3 botol Isap-isap je gula. Macam gula-gula Alhamdulillah. Syukur. Okey, terima kasih.